Bahasa Melayu diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi Malaysia melalui perkara satu perlembagaan persekutuan. Antara cabaran bahasa Melayu ialah bahasa Inggeris menjadi simbol status sosial dalam kalangan kelas atasan dan pertuturan dalam sektor profesional. Ironinya, golongan elit Melayu sendiri lebih selesa menggunakan bahasa Inggeris dalam wacana rasmi dan seharian, menyebabkan bahasa Melayu kelihatan tidak cukup moden untuk urusan ilmu atau profesional. Kebergantungan kepada sumber rujukan luar berbahasa Inggeris juga membantukan usaha pembinaan korpus ilmu dalam bahasa Melayu. Kemerosotan bukan sahaja berlaku pada aspek taraf tetapi juga pada aspek mutu penggunaan bahasa. Bahasa rojak, campur aduk bahasa Inggeris dan bahasa Melayu tanpa kawalan, menghakis citra bahasa Melayu sebagai bahasa budaya tinggi. Selain itu, penjawat awam sendiri didapati gagal menegakkan penggunaan bahasa Melayu dalam urusan rasmi. Ketika ilmu berkembang pesat dalam bahasa Inggeris, bahasa Melayu belum cukup anjal dan mantap dari segi istilah saintifik. Ketiadaan usaha yang konsisten untuk mencipta, membakukan dan menyebarluaskan istilah teknikal menyebabkan bahasa Melayu kelihatan tidak sesuai digunakan dalam bidang sains dan teknologi. Hal ini menyukarkan proses penyampaian ilmu dalam bahasa kebangsaan. Dalam masyarakat kita hari ini, semakin ketara satu realiti iaitu golongan elit sama ada profesional, pelajar IPT ternama maupun mereka yang dibesarkan dalam persekitaran berstatus tinggi lebih gemar menggunakan bahasa Inggeris dalam komunikasi harian Bagi mereka, bahasa Inggeris dianggap sebagai bahasa global, bahasa kemajuan dan simbol kelas sosial Dalam mesyuarat persembahan, malah perbualan santai, Inggeris jadi pilihan utama Malangnya, bahasa bahasa Melayu yang merupakan bahasa kebangsaan semakin dipinggirkan seolah-olah tidak lagi relevan di mata mereka yang berpengaruh apa yang lebih membimbangkan fenomena ini bukan sahaja berlaku dalam kalangan individu tetapi juga dalam sistem pekerjaan sebagai contoh tidak dapat dinafikan terdapat syarikat-syarikat swasta khususnya milik komuniti Cina yang yang lebih cenderung mengambil pekerja yang yang fasih berbahasa Mandarin berbanding bahasa Melayu. Dalam iklan pekerjaan pun kita sering lihat syarat Mandarin speaking only. Situasi ini secara tidak langsung menyempitkan peluang pekerja kepada rakyat Malaysia yang hanya fasih berbahasa Melayu dan Inggeris walaupun mereka berkelayakan. Ayoninya dalam negara berbahasa Melayu, kemahiran dalam bahasa kebangsaan seakan tidak lagi menjadi keutamaan di sesetengah sektor. Yeah. Kita tidak menafikan kepentingan bahasa Inggeris dan Mandarin dalam konteks ekonomi global dan hubungan antarabangsa. Tapi yang perlu kita persoalkan ialah mengapa bahasa Melayu yang sepatutnya menjadi asas perpaduan negara makin terpinggir di tanah air sendiri. Apabila golongan elit dan syarikat berpengaruh tidak lagi mengangkat bahasa kebangsaan, apa lagi yang tinggal untuk rakyat biasa? Kita perlukan keseimbangan. Kita boleh dan wajar menguasai pelbagai bahasa, tapi jangan sampai kita hilang jati diri. Bahasa Melayu bukan sekadar alat komunikasi. Ia adalah lambang maruah dan identiti bangsa. Jika kita sendiri tidak menghargainya, siapa lagi? Maka sudah sampai masanya kita ubah naratif, bahasa sendiri bukan penghalang kemajuan, bahkan ia bukti kita tahu dari mana kita datang dan ke mana kita mahu pergi. Berdasarkan Perkara 153 Perlembagaan Persekutuan Malaysia memperuntukkan tanggungjawab kepada Yang di-Pertuan Agong untuk melindungi kedudukan istimewa orang Melayu dan anak negeri Sabah serta Sarawak. Ini termasuk perizaban kota dalam perkhidmatan awam, biasiswa dan pendidikan awam. Dalam dalam sektor perkhidmatan awam, data menunjukkan bahawa 77.7% daripada penjawat awam adalah berbangsa Melayu. Manakala kaum Cina dan India masing-masing

Dominasi ini sebahagiannya berpunca daripada dasar afirmatif yang bertujuan meningkatkan penyertaan Melayu dalam sektor ini. Walaupun keistimewaan ini bertujuan untuk membantu orang Melayu, terdapat kritikan bahawa ia mengekalkan diskriminasi kaum dan menghalang prinsip meritokrasi beberapa pihak berpendapat bahawa dasar ini perlu dikaji semula untuk memastikan keadilan kepada semua kaum. Selain itu, kajian oleh Dr. Lee Ho Aung dan Dr. Muhammad Abdul Khalid mendapati bahawa terdapat diskriminasi terhadap gangguan Melayu, graduan Melayu dalam pengambilan kerja oleh syarikat milik kaum Cina dan syarikat antarabangsa di Malaysia rezumi dengan kelayakan yang sama dihantar kepada syarikat-syarikat tersebut namun pemohon Cina menerima panggilan temuduga yang lebih tinggi berbanding pemohon Melayu Kebekesanan pelaksanaan keistimewaan Melayu dalam sektor perkhidmatan awam boleh dilihat dari segi peningkatan penyertaan orang Melayu dalam sektor ini. Namun, masih terdapat cabaran dalam memastikan bahawa dasar ini tidak menjejaskan prinsip keadilan dan meritokrasi. Sebagai contoh, bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad menjelaskan bahawa dominasi Melayu dalam perkhidmatan awam adalah hasil daripada dasar yang bertujuan melindungi kepentingan orang Melayu selepas kemerdekaan memandangkan mereka tidak mampu bersaing dengan kaum lain pada masa itu. keistimewaan orang Melayu dalam isu tanah terutamanya melalui puartaan tanah rizab Melayu yang bermula sejak enak merizab Melayu 1913 bertujuan melindungi pemilikan tanah mereka daripada jatuh ke tanah bukan Melayu. Perlindungan ini diperkukuhkan melalui perlembagaan persekutuan yang mewajibkan penggantian tanah jika diambil untuk pembangunan. Namun, pelaksanaan dasar ini menghadapi cabaran seperti pengurangan keluasan tanah rizab Melayu akibat pengambilan balik yang tidak diganti dengan segera serta kelemahan penguatkuasaan. Contohnya, di beberapa negeri, tanah rizab Melayu semakin berkurang tanpa penggantian yang setimpal. Selain itu, sikap segelintir orang Melayu yang menjual atau membiarkan tanah terbiar turut mengurangkan keberkesanan dasar tersebut. Walaupun tanah rizab membantu mengekalkan hak orang Melayu terutamanya di kawasan luar bandar, keberkesanannya dalam menjana ekonomi masih terhad kerana kurangnya pembangunan dan sokongan pelengkap seperti latihan dan kemudahan kewangan oleh itu keistimewaan ini perlu diperkukuhkan dengan dasar yang lebih tegas dan pendidikan agar dapat memberikan manfaat jangka panjang kepada masyarakat Melayu. Keistimewaan orang Melayu dalam pendidikan telah diwujudkan sebagai salah satu usaha untuk mengimbangi ketidaksamarataan sosioekonomi yang wujud sejak zaman penjajahan. Bentuk keistimewaan ini merangkumi biasiswa dan bantuan kewangan seperti biasiswa mara, dermasiswa dan bantuan kewangan IPTA, kemasukan ke institusi pendidikan tinggi melalui kuota atau dasar pengambilan khas, penubuhan institusi khas seperti Maktab Rendah Sains Mara MRSM, Universiti Teknologi Mara UITM dan sekolah berasrama penuh yang memberi keutamaan kepada pelajar bumi putera. Selain itu, latihan kemahiran dan pembangunan modal insan termasuk latihan teknikal dan vokasional seperti Gap Mara dan IKBN. Ini semua bertujuan untuk memperkasakan daya saing orang Melayu dalam bidang akademik dan profesional. Walaupun yang asal keistimewaan ini murni, pelaksanaannya tidak terlepas dari pelbagai sabaran dan kritikan. Tuduhan diskriminasi kaum lain yang menyatakan bahawa dasar keistimewaan ini bersifat berat sebelah dan tidak adil. Ketirisan dalam pelaksanaan seperti penyalahgunaan bantuan dan peluang oleh golongan yang tidak layak. Sikap bergantung semata-mata kepada bantuan yang boleh melahirkan generasi yang kurang daya saing jika tidak disertai dengan usaha dan motivasi sendiri. Ketidakupayaan sistem untuk menyesuaikan diri dengan perubahan zaman terutamanya dalam menyesuaikan dasar dengan keperluan ekonomi dan globalisasi. Kritikan ini menuntut supaya dasar keistimewaan ini sentiasa dinilai semula secara objektif dan berasaskan data serta impak sebenar. Keberkesanan dasar ini boleh dilihat dari dua sudut iaitu pencapaian dan kelemahan. Dari sudut kejayaan, kita dapat lihat peningkatan ketara bilangan orang Melayu dalam sektor profesional seperti perubatan, pendidikan dan pentadbiran awam. Akses, akses kepada pendidikan tinggi juga jauh lebih luas berbanding beberapa dekad lalu. Namun, jurang pencapaian dalaman antara orang Melayu sendiri masih wujud terutamanya antara yang tinggal di bandar dan di luar bandar Tambahan pula sebahagian penerima bantuan gagal memanfaatkannya secara optimum kerana kurang bimbingan atau motivasi dalaman. Keberkesanan ini juga perlu dilihat dari aspek transformasi minda bukan sekadar angka. Namun, dekah dansa ini benar-benar berjaya membentuk bangsa yang berilmu, berdikari dan bersaing di peringkat global. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh uh, pada pendapat anda, apakah kesan jika penggunaan bahasa Melayu tidak lagi dominan di Malaysia? Okay, uh, bagi pendapat saya, jika bahasa Melayu tidak dijadikan sebagai bahasa utama, uh, dia boleh meruntuhkan identiti uh, dan budaya bangsa itu sendiri dan juga dia akan melemahkan perpaduan. Hmm. Dan jika bahasa Melayu ini tidak digunakan sebagai bahasa utama, Uh, dia boleh membuat kepada generasi baru, melupakan warisannya yang telah lama ada. Uh, faham, terima kasih. Assalamualaikum, saya nak bertanya tentang apa pandangan anda tentang keistimewaan uh, orang Melayu dalam bidang pendidikan di IPT? Waalaikumsalam, pada pendapat saya Sebenarnya, orang Melayu dalam pendidikan ialah sokongan khas daripada kerajaan seperti beasiswa dan kuota masuk universiti untuk membantu meningkatkan prestasi mereka. Tetapi, perlu disertai dengan usaha sendiri agar tidak bergantung semata-mata. Baik, saya faham. Uh, maknanya kita perlu ada usaha uh, dalam uh, bidang pendidikan itu sendiri sebagai anak Melayu. Terima okay, kasih.